Okay. Penu. Siap sim gigi. Tak apa, pergi sata apa lah. Habis sebab lah, pergi lah. Go, go, go. Okay, satu pergi. Gigi. Satu dah down. Cuba aku pun buka. Enemy spotted. Mission accomplished. Wow, sexy buat kerja. Tak apa, tadi mula-mula sexy buat kerja. Dah hujung-hujung. Tu, bawah tu satu lah mati sexy guna tak je. Dah lagi. Didik dah koyak didik. Kau dah marah didik. Siasi tolong ah. Ha? Oh, siasi. Lek lek lek. Aduh. Jangan mati, jangan mati. Nampak tak? Nampak tak? Nampak tak? Ya, aku lagi sini. Sidik. Sejam lah, adik. Oh, pandai be happy ni. Gerak lambat-lambat. Oh, dah tahu taktik kita. Tak tolong ni. Nampak tak? Wow. Lep lagi lah. Kena masuk dalam. Dia naik tangga atas lah. Tangga atas. BAP kat atas. Pada dengar. Pada dengar. Tembus everywhere. Nampak tak? Eh, sini dah maju lah. Ada satu. Korang ni buat sidik koyak tu. Kau. Eh, eh. Saya IC tak tolong lah. Okay, Rit. Kenapa, Rit? Pintu ni. Angin tiup peluang aku pergi tepi. Okey, alasan yang kukuh. Apa eh, Ajuna Beta dua-dua duduk bawah. Fine. Dah ada bersama. Nampak tak? Eh, dia teko. Nampak tak? Aku nak mati lah. Eh, partner aku nak mati. Biar aku tolong. Jangan mati. Oh, hidup lagi. Tak ada. Oh, ada. Uish. Uish. Siapa kerja, Pak? Saya waktu ujung lah tadi. Ke tengah. Okay. Nampak tak? Aduh. Oh, aduh. Oh, ada. Oh, nampak tak? Eh, ada lah. Mission accomplished. Nampak tak? Tanya sekejap. Si seorang selang, bai. Nampak tak? Nampak tak? Nampak tak?
Nampak dia mati babi. Nampak tak?